Okey, hello, assalamualaikum. Selamat pagi, hari ini hari Selasa ya, ataupun tahun baru, selamat tahun baru. Okey, hari ini kita berada di Fatua Dynotech eh. Okey, hari ini kita ada 3 biji jentera daripada SSC Racing. Lekeh. Daripada Lekeh, area-area dekat-dekat dengan Lumut sana. Dia hantar 3 biji. Ini motor owner ya. Tu pomennya, tu motornya. Nak tak nak dia kena cerita lah apa spek motor ni. Lepas tu kita akan share lah result. Motor ni berapa eh. Boleh lah? Boleh. Okay, meh. Motor ni spek apa meh? 65 Z1.5 eh. 65 Z1.5. Head size? 22-25. 22-25 lah. Sporting lah. Okay, lepas tu exhaust HPSP. Exhaust HPSP. Cam? Cam rumah. Oh, pakai rumah? Oh, dah lama orang tak pakai cam rumah ni. Aku je, motor aku je pakai cam rumah. Yang lain semua yang lain semua nak try ESR, GSM, ESR, GSM. Tapi rumah apa ni? A3. Okey, untuk selama saya dyno ni, Umar punya cam punya, dia punya profile lah, lebih kurang dia punya karakteristik dia. Dia power bawah dengan tengah dia power. Hujung dia drop sikit. Itu Umar lah, Umar. Kalau ESR, GSM, dia bawah dengan tengah dia tu kurang sikit, tapi hujung dia padu. Yang saya banyak dyno lah, graf dia semua, kalau ESR semua macam nampak menaik macam ni lah. Umar dia nampak bawah dia dah naik, lepas tu hujung dia jatuh sikit. Yang selama ni aku dyno lah kan. So tak tahulah, kita tengok dia. Kalau dia boleh dapat naik macam tu juga, memang terror lah dia ni. Memang terror. Okay, throttle body? 36. Size 36. Jenis? SEK. Okay, jet point 1.5. Dah pakai, tak pakai kucurok dah. Dah pakai clutch belah sini. Exhaust cutting standard. So sebelum ni dia exhaust open. So ni nak exhaust cutting standard. So kita try dyno. Okay guys, stay tune, layan video ni. Nanti saya akan share result lah. Sebab motor biasa dia buat ni semua keluar-keluar power lah. Tapi kali ni, sebelum ni cam Umar lah. Sebelum ni cam lain kan. So ini dia try resepi lain kot, pakai cam Umar. So kita tengok macam mana graf dia, bentuk graf dia eh. Okay, jumpa lagi. Jangan lupa subscribe, like dan share channel saya, Alumira Vlog Channel. Assalamualaikum. Okay, assalamualaikum. Okay, tadi motor tadi spek 65 Z5 dah habis dah tune lah. Tak tahulah, Saya punya kata-kata tu tak betul lah tadi. Kalau cam Umar ujung jatuh macam ni, dia tak jadilah. Padu lah komen ni. Tak tahu lah, memang padu. Okay guys, dulu dia exhaust open pun 36, kali ni pun 36 cok. 36 horsepower. Okay, tengok graf dia nampak. Tu dia straight naik atas. RPM ni minyak. So you orang boleh tengok minyak. So ni dia horsepower. Ini top dia straight. Padu guys. Okay, horsepower dia 36.0, top 26.2 Newton meter ya. Alright, padu guys. Okay, kita start. Dia tak nak letup, timing kuda dia tak nak. Z1.5 daripada SSC Racing Lekeh eh. Boleh cari ya, Lekeh SSC Racing, nama dia Amir. So horsepower 26.2 horsepower 36, top 26.2. Terbaik. Okay guys, ini motor kedua ya, motor kedua untuk hari ni. Okay, ni motor dia, cantik, smart. Okay, pomennya yang sama. Okay, meh, ni motor ni spek apa meh? 63 J4.
4.5. Oh, 63 jet 4.5 eh. Okey, exhaust Espada. So throttle body? Throttle body 36. Cam? Yeah, MB. MB performance. MB2. Oh, MB2 daripada MB performance eh. Okey, cam tu lagi apa kita nak tahu. Oh, tapi ni dia tak pakai clutch tu lah. Dia pakai push rod lagi lah. Original lagi. So, 63 jet 4.5 eh. Cam MB performance. Saya tak tahu dia punya karakteristik macam mana, tapi tak payah percayalah saya punya karakteristik dah tak betul yang tadi. Sebelum ni saya kata Umar akan jatuh hujung bawah dia naik kan. Tapi tak sama dengan apa yang saya dyno. Yang saya dyno motor dia. So, lagi apa eh? Isu Red Leo eh, isu Red Leo yang tadi isu shop next. Yang ini isu Red Leo. So harap horsepower boleh keluar lah kot. Kalau motor ni dapat keluar macam motor dia horsepower, padu lah bang. Yang tadi pun kira padu, dah padu. Kalau ini sama horsepower 36 juga, padu lah. Tapi saya tak berani cakap lah berapa horsepower eh. So teka-teka-teka, hang target, hang target. Kita tengok dia punya target horsepower. 34 eh. Dia target 34 lah kan. Mana boleh lawan ni nak motor Powerman. Okey. Tapi yang tadi bagi saya 65 jet 1.5 36 horsepower memang tinggi lah. Atas dyno saya ni memang tinggi. Sebab sebelum ni kita orang dyno 65 jet 4 exhaust cutty standard pun 35 36. 35 36. 35 36 je horsepower kan. So dia 65 jet 1.5 36 padu lah. So yang ini harap boleh dapat. Kalau dapat 36 juga, komen memang padu lah. Okay guys, stay tuned. Nanti saya akan share result macam tadi. Jangan lupa subscribe, like dan share channel saya, Alomira Vlog Channel. Okay guys, dah habis dah tune dah motor ni ya. 63 jet 4.5. Okay, 63 jet 4.5. Okay, dah habis dah tune. Okay. So, horsepower dia 34.2. Ini minyak eh. Graf pun cantik. So, itulah dia. 63 jet 4.5 34 horsepower. Tak boleh potong motor Powerman lagi.
Tak boleh potong motor pomer lagi. Okey, tu dia. Alhamdulillah, settle. Ha, tunggu motor ketiga pula. Motor ketiga spek baru lah. Ha, motor ketiga 65 Z4 pula. Ayo. Okey guys, tadi motor 63 Z4.5 34 horsepower eh. 34 horsepower, tapi last minute dia dikompin dia patah. So alhamdulillah ngam-ngam habis run ya. So ni sekarang spek 65 Z4. 65 Z4 ya, exhaust cutty standard daripada SNC Racing. Exhaust SPSP. So clutch pakai ni, throttle body tak tahu berapa, kejap lagi kita interview comment ya. So ECU dia pakai ECU shock eh. Dia pakai ECU shock next. Dia pakai ECU shock next. Okey, kejap kita tunggu owner dia ni motor dia. Tunggu comment dia datang. Motor dah selesai. Okey, siapa nak area Ipoh Manjung mana-mana nak towing, boleh jumpa Ama Towing eh. Okey, Ama, okay. Bagi tahu nombor telefon. Okey, nombor telefon 0185794014. Kalau ada problem, okey tu. Towing tu nombor telefon ya. Eh. Okey, nanti saya akan tulislah nombor telefon ni dalam YouTube ni eh. So, dua motor dah selesai, cuma satu ni dikompin dia patah eh, dikompin dia patah. Ngam-ngam dah habis run, dikompin dia patah. So dia dah jadi start pun dah jadi susah. Memang target dikompi patah lah tu. So kereta baru ni. Oh, hari tu pakai van ni, sekarang dah kereta baru. Maju. Okay, so lagi satu komen. Motor dalam spek apa? 65 Z4.5. Z4.5 throttle body? Throttle body 38. 38 injector? Injector 220. 220. Fuel pump standard? Fuel pump Puma. Oh, dah racing lah. Okay. Alright. Okay, ECU shop eh. Okay, kejap lagi kita rehat kejap 5 minit, kita akan dyno motor tu. Ni siapa nak datang dyno. Okay, ni antara chief foreman kita Mak Lodak dan Apis eh. So siapa nak modify motor, boleh juga roger-roger sini, boleh datang ke foreman kita Firdaus Arabi MF Technica. Tu dia. Ni blok. Ni enjin apa ni? EFI? Haa, 2 biji enjin EFI. Tu enjin Y-suku, LC SYM. Oh, sorry. 58. Motor yang mana? Okay guys, siapa nak modify, boleh modify dekat sini. MF Technica. So ada buat juga. Kalau area-area Manjung, Lekir, boleh cari Amir daripada SAC Racing. Boleh modify. InsyaAllah power mesti keluar ya. So macam mana dia target motor tu tadi 34 horsepower, dapat lebih sikit lah. Tapi sayang nak korek lagi tak boleh, dikompin dia putus. So maybe next time. Ada SAC Racing 65 Z4. So tadi dah bagi tahu spek. Okay, kita nak tanya dia lah target horsepower tadi dia betul. Target 36 ke atas. 36 ke atas eh. Alright. Sebab sebelum ni kita orang buat pun 65 Z4 pun 36. Ezo kata standard lah kan. Tapi harap 36 atas, dapat 37 alhamdulillah. Okay guys, tengok, stay tune. Nanti saya share lagi graf eh. Guys, settle nampak gayanya. Berapa jam eh daripada pukul apa ni? 11 kan? 11.30 lah kot start dyno tadi. 3 biji, ini pukul 2, tapi kita orang santai-santai je. Kira lebih kurang satu motor 40 minit, 45 minit lah. So dah habis dah dyno motor 65 Z4. Tapi apa yang pomen cakap tu betul, tapi tak dapat lebih lah horsepower dia. 35.2 torque 26.7. Ni graf dia, graf cantik, naik minyak. Okay, straight sampai hujung. So tak boleh nak cakap apa.
65 jet 1.536 horsepower, 65 jet 435 horsepower. Ah, itu saya tak tahu lah mesin dyno saya ni tak betul ke apa ke. Tak boleh nak kata ya. So itulah dia. Apa yang keluar daripada mesin dyno ni, itulah horsepowernya. So saya tak cari horsepower, saya cari AFR eh. So minyak nampaknya cantik. Okey, cantik. Straight lah kan. Ini bawah ni tak ada apa sangat. Sini so minyak dia straight dekat dengan target line. So graf pun cantik. Semua lah, tak ada nampak dia ada bengkok-bengkok ke orang ah. Okey, mungkin kena setting sprocket sikitlah motor ni. Kena kecilkan sikit lagi sprocket. Sekarang 31. Try pakai 30 ajalah. 30. So itulah dia. Macam mana pun sebab saya dah kata dah motor 65 jet 1.5 tu memang horsepower dia tinggi lah dalam banyak-banyak. Sebab kita orang pun tara-tara ni, 65 jet 4 memang tara-tara ni lah dia punya horsepower. Tapi dia jahat lain sikit. Ok, itu dia formula dia. Motor komen takkan nak buah nak potong kot. Itulah dia, tak tahulah apa dia buat. Ok, jumpa lagi. Jangan lupa subscribe, like dan share channel YouTube saya Alumira Vlog Channel. SSC Racing, thank you support saya dari dulu sampai sekarang, hantar motor kat saya. Thank you Ama. Siapa yang ada problem area Manjung ke mana, tak kisahlah. Nanti saya akan letak nombor telefon saya, boleh call dia. Kalau dia free, dia boleh tolong lah. Tapi bukan tolong free lah, berbayar lah. Ok guys, itu saja. Assalamualaikum. Ok, thank you SAC Racing. Tiga biji motor lepas ke?